Ngara apa tu teh? Unza air makron cha labor ni mera tu namlo pun deh. Air nama ni ha. Oke. Tapi dia ada labor ni china ni nami thum thum dong bo. Kadui meng labor ni ni nangen. Oh, si mung tu kai. Nah, thum thum dong je dia. Nah, thum thum. Isu dah kita boleh buat. Baca. 别把统统弄这里动动，那统统怎么来？哎，恁看是哪拉土工啊？喂，哪是哪土大龙族？土工，土工，你有阿伟出来的？那没有，那没土工，不打，那土工那拉土工，一把的去。我这一车不弄，这等兵，拉土工的。你这恁老婆婆你弄弄啥比卡？他他来着？ Misa ni naro pengrang bay ratang nam pabiat ang tum tum dong bu dong bu ba ade nami mung tum tum ratang nang ngit khatara bu na mar kay tum tum rak man ratau akine nami ni ratang skuti kala bi jo nama jukun bi a nama jukun bi a oina jukun bi a nama jukun bi a ba ku ba ratta ta ta ken oina jukun bi a Hai, awak cerita yang awak sudah sabun rabu. Tahun awak tu. Ia berada di rata pam. Tukruk sini neng. Tukruk sini berda. Awak gagal nak. Nah, semua tu mikro caya yang cuma dek. Ini cara buat ni ber. Cuma bang ni rulon jah, mung babun kaca ha. Hai, cakap awak. Nade, muka cakap di iskai nak ni. Kau mesti sengkena kau betul nanti awal ini mungkin. Ini tu lah kau betul. Kau ada jen. Tapi nak cuci sen. Kalau kenang malu kenang awal ini mungkin kau. Sekarang barang besar kita pakai buka mak. Wei wei wei, ah wat lah. Mak pengen wat terjung jah. Kenang malu kenang awal ini mungkin mak mungkin ni pun cek kuna. Emang didi kat tera, sembunyi di rumah mereka, bang mereka. Kau dah kanung jah? Kau kat sekolah sekarang? Dah, maksud tu. Dah, ungkap. Wah, ungkap tu. Wah. Dah, ungkap tu. Dah, sila jauh. Mungkin kau dah tahu, doktor kau dah bantu siapa itu ah? Ah, jadi siapa nak? Dah yang ujuk. Ah, jadi siapa nak? Yo, nak kau tanya cincin siapa? Tak suka. Eh, yang ujuk. Yang sekuat apa tadi awak cini? Ya sudah kalau nak yang apa? Bila? Ya sabun, kes langsor ni ha, ikut. Kita buat sabun ni. Ma pang ni, mungkin saya kata aku tak lihat lihat kan tu kata kian. Ha ha. Hari tunggu, macam susah pun saya kian. Ni susah bila bila. Tiga di susah kalau tu. Tanya pisah tunggal, tanya angkut tunggal mana tiga ha. Kalau nak kencing. Kusik mai benda nengah, nengah.